Halo, ya. Rose Espio. Oh, sudah kan reju. Beli apa? Asli, ani mau bawa air kahwin semua ini. Kalau ekspansi, ani mau mau saya ini sendiri. Baik tak? Mau beli ini sah, mau bawa ini sah, lo. Mau bawa ini sah, dah, lo. Mama tu win je bro. Lokal tu wah. Bayar apa kaya? Kaya lamsam macam macam lah. Kalah ini ya, kalah. Atuk cip. Mau bawa ni macam saya ni, bawa ni sampai ke mana lah, ni. Kita mau pilih macam khatrah sendiri, bro. Hai, dia kau cuci tu tengah. Ada, bukan ni. Mau tu jangan mengenyam dahulu lah. Kuning tak? Kita serius tanya mau tahu tak? Hahaha. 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 मोमो देरी तेरी के लिए बनाने से क्या इस पर चाहे महिले चाहे लेफ्टी ले बना को मोमो है यो चाहे फिरी इस तरी है ना रैप गनी ना महिले बना को अब ये तो चाइनीज मोमो है ना Dilensa ni. Nada saya kena suka dengan mama kerja. Gaya kau ini sih, bila nanti tuh ini tahu, gitu kan le mula nak bandar kan, bandar. Hey, batu jelang. Pulih kat sini. Wei, dia kau dah sih, dia tu cari nak kau ini. Yai. Yai. Kau jadi mu. Di jalan saya baru. Kau jadi. Kau Allah. Kila. Mama ready bayo. Asa mama sayang tu sayang tu. Kau nak sayang? Kau kau. Kau boleh kau sayang muda. Kes kau tu asa. Dah ni. Dah ni. Dah ni lah. Mama. Dah mesti asa. Oi soi. Cuit dia tu. Lah, ada apa? Kartu kartu. Kartu kesal. Kartu kesal. Lah, kartu kartu. Oh, kartu guna. Malah saya punya kartu bayar di kontak orang. Ram Gurung. Ram Gurung. Bodela. Hello, apa sih ya, Amro? Mama ready hati sah. Yang mama ingat apa? Mama sekarang kaya sekali, tapi kalau suspend di dalam kita kasih itu. ใจเจ้าละเนี่ยแกจะรู้แกกระดูกแกขึ้นเพรสเซอร์ขึ้นไปสูงกันหรือเปล่าวะตบเรื่องชิ้นสนามว่าแกจะตัวโอเคการที่ได้ยิงก็ได้การที่ยิงยิงก็ได้การที่ไม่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 ได้การที
Mama Bati. Super,
You know, you be shy. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house.
आज मैं घिउरे पनि हाल्नु खोज्छ हालै जोलाई मेरो ठाडी मेरो फेर ए चाहिँ जोला दोरे लाग्छ नि हामी ल मम खान सकेन है हामीले आज के पानीमा दिइ राखे त एमीले त्यो त गरे भयो जिले ले यहाँ क्रस गरे त हो के नाइँ रमाइलो भइरहेछ होइन आफ्नो भोग हेरेको छ खालि जस्तो धेरै बलि उँगुर पढेर नि रमाइलो पारा छ खाइ आफ्नो बगेदै हाँस्दै होइन ल आज चाहिँ एकदम रमाइलो भयो मोमोमा खाएर अब चाहिँ हामी भाँडो धुन लाग्यो होइन कस्तो राम्रो हो हामी चाहिँ मोमो पार्टी सकियो र यता भाँडा धुँदै हुनुहुन्छ हाम्रो मिसेस यसो गरौँ आज चाहिँ एकदम रमाइलो भयो तपाईँहरूले भिडियो हेरिदिनु भयो त्यसको लागि धेरै धेरै धन्यवाद सब्सक्राइब द